Pantay hari ni cok. Kan sakit tu. Dah slow pun tak hidup guys. Kan sakit tu guys. Ah, kepung dia. Aku takut. Saya main lupa lah skill dia. Oh, skill 2. Okay, okay. Ingat. Lepas tu okay. Oop. Ini setiap game ada apa, Franco guys. Saya benci betul Franco ni guys. Itu makan dia, siapa suruh curi? Tak kena cok. Oh man. Asal dia dapat kill semua cok. It's okay, dia pakai bounty hunter. Yang penting dia kaya, dia boleh carry game. Saya nak bantai dia dulu. Bantai harik je cok. Kan sakit tu. Dah slow pun tak boleh hidup guys. Kan sakit tu guys. Ha, kepung dia. Aku takut. Lasik dia cok. Mati dia cok. Kepung lagi dia guys. Mantap, daripada seekor Chang'e di sini guys. Okay, mantap. Balik dulu guys, bahaya guys. Saya rasa saya boleh sebab ulti 6 second. Wuih, dapat cok. Wow, help guys, thank you. Konten cuk. Dah ada buff, kita ambil buff lagi guys. Saya nak ni bunuh orang guys. Oh, sakit. Bukan sakit, slow. Kena skill 1 carry. Tengok damage dia.
Gila. Mantap lah geng. Mantap lah geng. Lagi, lagi, lagi guys. Lagi guys. Sama bot. Push lagi guys. Jangan takut guys. Mega kill. Push lagi guys, jangan takut guys. Adiknya tak ada jadi apa-apa guys. Launch attack. Alah. Damn. Okay. Up guys. Help me. Help me. My otata. Your team destroyed a turret. Unstoppable. An enemy has been slain. Turtle resurrecting soon. Your team destroyed a turret. Kena buat ni. Launch attack. Haritaino. Alah, KS lagi guys. Bila nak dapat legendary je ni. Mantap. Kita kena hook. Tapi orang tak boleh buat apa-apa guys. Itulah dia gameplay chunky. Saya dah update tapi kenapa map saya masih sama. Ada dekat bahagian tu lah, bottom kanan tu, korang tukar map Halloween ataupun update bagi habis dalam in-game tu. Ui, 2019 legendary tadi.